Assalamualaikum guys. Awak-awak kita bertemu lagi bersama aku Rindu Kaze di game Karpaki Multiplayer. Okey, awak-awak kita, hari ni kita ada event, iaitu event Honda S2000 awak kita. Dan kereta ni aku dapat sponsor daripada East awak kita. Nanti aku akan letak dia punya apa benda, dia punya channel YouTube dia awak kita. So, tanpa buang masa, jom kita mulakan event kereta ni pula awak kita. Let's go. Okay awak kita, aku dah masuk room awak kita. So, jom kita tengok dulu dia orang berkumpul di mana. Oh, dia orang berkumpul di donat. So, jom kita pergi dulu awak kita. Bakawet orang Kelate. Oh, dia orang park sini. Jom. Kita park juga. Sorry lambat. Hoi, baru datang belakang woi. Mantap lah. Wih, siap ada lapu menyala dekat kereta ni. Kelah lah lapu river dia waiter. Okay, pakai-pakai dulu. Kuci dulu kejap. Eh, kena buat lari lagi. Kuci dulu. Assalamualaikum Rindu. Waalaikumsalam. Okay, awal-awal kereta nampak gayanya dah ramai dah sampai. Ada beberapa buah ni. So, kita osha dulu kereta awal-awal kereta ni. Okay, kita ada dalam berapa ni? Saya tengok dulu kat orang. 12 orang waiter, 2 orang lagi owner tak tahu kat mana. Eh, ni kereta baru ni macam dah tubik kereta ni waiter. Semua kebanyakan buat yang putih, semujur lah. Yang tukar sponsor ni bagi warna orange waiter. Baik. Hui, tempat. Awal-awal semua kita. Mantap. Bising. Mana ni? Indo record ke tu? Tak apa. Korang try PM Rindo. Eh, is. Silap. Main lari-lari atas kereta. Kalau jatuh tu maknanya kereta tak rapat tu. Rindu, kereta saya buruk ya Rindu. Boleh dah tu. Rindu tahu ke kereta saya yang mana? Yang merah. Ah, yang kereta yang Rindu naik sekarang tu Rindu saya punya. Tengok yang semalam pun dah tahu design kau warna merah. Lada Niva pun warna merah. Semua merah. Baru bear waiter itu main lari atas kereta. Indo panggil owner sekejap. Owner tak balas lagi. Oi, Indo sedapnya pijak kereta orang. Eh, best lah weh main lari atas ni. Akhirnya aku dah masuk. Lawa semua kereta, lawa. Lari-lari atas ni, owner tak balas. Rindu saya keluar je, sagi saya masuk lip. Ah, okay. PM owner lalu sebab tak balas ni. Aduh. Macam mana kereta boleh terbang macam tu kereta? Siapa kita pergi park dulu? Tadi dapat ni. Tapi owner cancel room pula. Kena buat room baru. So jom kita backy dulu kejap. Aku tak tahu start aku nak atas ni jadi kereta terlikut sama kereta. So jom kita backy, lepas tu kita pergi beratur pula. Korang sabar dulu, owner tengah masalah lain. Jangan mehong. Pun owner dia lag. Rindu.
Jom gerak. Okey, waiter, so jom lah tergerak waiter. Sebab owner tak boleh nak masuk, dia punya lain ada masalah. Saya jadi second owner, saya jadi second owner dulu, ikut. Nak gimana ni? Gage Honda ni, nak gimana ni? Aduh lah. By the way, memang mantap lah semua kereta sama. Sebab S2000 ni kita tak buat lagi. Nyanyi kot kadang-kadang owner buat, tapi dia tak boleh nak join. Tu sayangnya kereta. Nak pergi mana ni? Okey, waiter, so jom kita pergi kat mall, waiter. Kat mana nak parking ni, mall ni? Oh, wow, rendahnya kereta. Aduh, dah dia. Okey, kita duduk sini dulu. Jom lah parking sini, terparking lah sini waiter. Sekarang ni nak parking macam mana ni? Berbolok serok dah ni. Acuh kereta aku nak langgar waiter. Apalah nasib kereta aku ni. Aduh lah waiter. Parking je lah sini. Yang deris cara deri, yang hong cara hong lah waiter. Ah, berat menana ni, macam budak-budak baru ni waiter baru join ni. Oh rosak, aku dengar antara kereta ni ni. Okey lah, jom kita pergi jalan-jalan lah. Kau ada sebelah aku kan? Jalan-jalan lah, layan diorang. Kita-kita dah ha, kita-kita dah. Event pun macam tak jalan je ni. Sebab key is pun dia asyik keluar-keluar. Hati-hati. Serang coy. Itulah seorang-seorang. Wih, ada kereta motor. Depan. Adalah. Baca doa lu. Ha, ambil kau. Depan sana ada lagi.
Hei, hampir. Dah sampai jalan berhantu. Jangan pergi. Nanti respawn nanti. Biar saya terlalu. Oh, tak. Nafa, tolong. Rindu, kat mana Rindu? Ni, kat belakang ni. Boleh tak? Aduh. Tak. Nak try. Set. Tak boleh nak masuk kereta ni. Sebab kereta saya pun dah engine damage lah ni. Yay, thank you. Okay, welcome. Dek, sama-sama. Tolong rindu, jom. Dotu ada pelawak tu. Ada yang ikut lagi. Jom kita tolong. Ya, tolong yang ni. Kita tolong yang mana yang suka susah. Tolong saya. Allah. Adalah, asal nak buat konten ni awak kita jadi benda lain awak kita. Jadi so kita kabak lagi. Aku nak cuba naik atas tujuh jatah tu. Okay. Awak. Jangan. Jom. Okay, sikit lagi. Okay, jangan jatuh. Jangan ikut. Okay. Wih, matak lah tempat ni. Ada orang nak tumpang tadi yang main sini. Wih, naik atas ni. Rindu, saya. Tolong Rindu. Tolong apa? Mari lah sini, mari sini. Oh tu boleh mari tu. Main naik atas kan? Main naik atas. Rindu dah nak friend Rindu. Friend full, ia kena tutup dulu baru boleh friend. Apa? Dia balik kampung pakai kereta Rindu. Saya nak explore atas ni sebenarnya. Tak ada atas pun ni. Okeylah. Awak-awak kita untuk video The Game Karpaki Multiplayer sampai di sini terlebih dahulu bagi event Karmi S2000. Sepatutnya event tu dijadikan seperti event perjumpaan kereta Honda kita. Oleh kerana online kita ada masalah lain, jadi kita tak boleh nak buat apa-apa. So event ni tiba-tiba bertukar menjadi event horror pula kita, mengeksplor di kawasan highway.
So terima kasihlah kepada yang telah menonton. Aku harap korang enjoy dengan video kali ini. Kita akan bertemu lagi di next video. Bye.